like a fair, like Cindy can and cutting and like a fair. Mak kandung lewat guys. Sini kandung sini. Ada polis ya. Ada polis saya semua selamat sini. Wah, macam tu bini wali dia. Kau jalan mana? Ada polis no? Kau dia, mas tapi dia, mas ada polis dia, kau pernah kandung lagi? Senok. Kau jalan mana? Kau jalan mana? Kau jalan mana? Boleh deh, nuni macam. Mungkin terlalu ada pesan yang jauh sih cuy. Hello lupa. Sudah sih. Mungkin ada begitu. Nanti ya kan. Nih, begini baik. Bedo kursi awak ni ada. Bedo kursi awak. Nih, kameramen. Pus taraf. Nih, bedo kursi awak ni. Dia pergi membayar. Because we're not